Okay guys, ini adalah Proton Saga 1.3 Auto tahun 2014. Okay, mari kita tengok engine dia. Okay, condition engine macam ni. Okay, masih cantik lagi. Alright, kita tengok condition body. Ni Saga panas-panas saja baru masuk. Okay, condition engine, suspension. Semua masih okey lagi. Cat pun masih okey lagi lah. Boleh tahan lagi lah. Okay. Kalau minat ini kereta, boleh datang kedai saya tengok. Okay. Kedai saya nak buat loan bank, loan kredit, loan kedai, jaw case pun ada. Okay. Ini lampu dia. Okay. Ini rim dia. Okay. Kita tengok dalam. Alright. Condition dalam macam ni. Masih okey lagi. Condition masih okey, cantik lagi. Okey. Okey, tengok belakang. Belakang dia macam ni. Okey, kalau minat ini kereta, boleh datang kita tengok. Thank you.